Bismillahirrahmanirrahim. Uhayyikum bi tahiyyatil Islam, tahiyyatan thayyibatan mubarakatan min 'indillahi tabaraka wa ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi idha'atikum, idha'ati Ma'hadil Wa'yil Islami Al-Malizi Ikin FM. Yang saya hormati penerbit rancangan Hayya Bil Arabiyah, Puan Muna Jasman. Seterusnya sidang pendengar IKIM yang dirahmati Allah sekalian, saya Ustaz Muhammad Rushdi alias akan dibantu oleh seorang pelajar saya, Zahra, untuk sesi yang seterusnya ini insya Allah. Untuk sesi ini, saya akan melakukan latih tubi menggunakan istifham, iaitu kata soalan, dengan mengulang semula perkataan-perkataan yang telah digunakan pada sesi yang lepas. Saya mengharapkan dengan pengulangan perkataan yang lepas akan membantu tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Pada hari ini, kita akan menggunakan soalan hanya daripada perkataan aina, maknanya di manakah, yang akan disertakan dengan penggunaan isim, iaitu kata nama. Zahra akan bertanya kepada saya dengan menggunakan perkataan ini insya-Allah. Tafaddali ya Zahra. Aina abuka ya ustaz? Ma makna aina abuka? Di manakah ayah kamu? Nah, isalini marratan ukhra. Aina abuka ya ustaz? Abi fil masjid. Ma makna abi? Ayah saya. Fil masjid. Di masjid. Nah, marratan ukhra. Aina abuka ya ustaz? Abi fil masjid. Summa as-su'al as-thani. Aina akhuka ya ustaz? Ma makna aina akhuka? Di manakah abang kamu? Na'am. Is'alini marratan ukhra. Aina akhuka ya ustaz? Akhi fi al-hujrah. Ma makna fi al-hujrah? Di bilik. Akhi fil hujrah. Ma maknahu? Abang saya di bilik. Na'am. Marratan ukhra. Is'alini ya Zahra. Aina akhuka ya ustaz? Akhi fil hujrati. Thumma as-su'al as-thalith. Aina ukhtuka ya ustaz? Ma makna aina ukhtuka? Di manakah kakak kamu? Na'am. Ukhtuka ma maknahu? Kakak kamu. Na'am. Is'alini marratan ukhra ya Zahra. Aina ukhtuka ya ustaz? Ukhti fi al-madrasah. Ma makna ukhti? Kakak saya. Fi al-madrasati. Di sekolah. Na'am. Marratan ukhra. Aina ukhtuka ya ustaz? Ukhti fi al-madrasah. Kemudian saya akan menggunakan soalan daripada perkataan yang sama kepada Zahra. As-su'alul awwal. Ya Zahra, aina abuki? Mama. Di manakah ayah kamu? Nah, aina abuki ya Zahra? Abi fi al-bayti. Ma makna abi fil bayti? Ayah saya di rumah. Naam. As'aluki marratan ukhra ya Zahra. Aina abuki ya Zahra? Abi fi al-bayti. Thumma as-su'al as-thani. Aina akhuki?
ما معناه؟ Dimanakah abang kamu? Naam, akhuki. Abang kamu. Aina akhuki? Ya Zahra. Akhi fi al-jami'ah. Ma makna akhi? Abang saya. Fi al-jami'ah. Di university. Naam. Aina akhuki? Ya Zahra. Akhi fi al-jami'ah. Thumma as-su'al ats-thalith. Aina ukhtuki? Ma makna ukhtuki? Kakak kamu. Naam. Aina ukhtuki? Ma ma'nahu? Di manakah kakak kamu? Aina ukhtuki ya Zahra? Ukhti fi al-fasli. Ma makna ukhti? Kakak saya. Fi al-fasli. Di kelas. Naam. Aina ukhtuki ya Zahra? Ukhti fi al-fasli. Barakallahu fikum. بهذا انتهى وقت البرنامج ونترككم في رعاية الله تعالى وإلى اللقاء. Untuk cadangan dan pandangan, sila emailkan kepada arab@bikinfm.my. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jomlah kita berbahasa Arab. Jom.